serah semula pada agung Karena kita kalau macam Dr. Mahathir dia boleh letak dia collapse kena pilih Perdana menteri baru kita renegotiate dengan Tan Sri Muhyiddin saya terlibat siapa peringkat menandatangani perjanjian antara dua tokoh bukan antara parti ya antara PM8 dan PM9 saya mengadakan Datuk Najib di rumah Tengku Adnan tiga kali membincangkan bagaimana nak bentuk kerajaan dan mengangkat Datuk Sri Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri saya tahu Datuk Seri Najib sangat tak suka pada pada Muhyiddin. Saya tahu Datuk Seri Najib sikit sebanyak terlibat sukuannya mendorong orang, -orang ni tarik diri. Bahi saja gentleman. Bila kita duduk bincang dengan dia, dia berusaha. Itu Datuk Najib, orang yang sangat berprinsip. Satu lagi contoh. Apabila kalah dalam pimpinan pilihan raya 2014, kami duduk di bilik tingkat tingkat 38 ke masa tu dengan Datuk Najib. Dan dia sebut terus-terang, terus. Saya tahu saya kena ambil tanggungjawab ini Saya akan meletakkan jawatan Tengah hari ini saya akan buat pengumuman Saya akan ambil tanggungjawab You see? Datuk Si Najib. Sebab tu dia dihormati sampai sekarang Dia dihormati, saya menghormatinya sampai sekarang Sebab, super juga Waktu nak menandatangani ya, Nak menandatangani SD Sokong Mahathir Mahathir yang dah lanyak Datuk Sinajid Begitu rupa Waktu kita nak sokong Mahathir, waktu kita tak nak Anwar Datuk Seri Najib sign. Saya masih ingat lagi dia kata, for the sake of the party. Dia sign. Lepas tu bila SD kita tak laku, kita nak sign sokong Muhyiddin. Okay? Tiga orang terakhir yang sign. Orang lain semua dah sign. Tiga orang terakhir yang tak sign. Alat Datuk Najib. Tapi bila kita jumpa Datuk Najib, dia cakap, I'm a party man. I follow party line. Saya salute Datuk Najib. Sampailah sekarang. Sehingga kan dia kata Urusan ke mahkamah saya akan hadapi Sampai ke akhir dia membela diri Dia tidak menyeret parti Dan dia tidak menyebabkan parti Kalah macam kita berlaku sekarang Ini perbezaan antara Datuk Syih Najib dan Datuk Seri Zahid Dan Datuk Seri Zahid setelah kalah Begini rupa Seburuk-buruk zaman Datuk Najib Kita menang 79 kerusi Ya Sekarang ini UMNO hanya 26 kerusi BN hanya 30 kerusi kita masih tidak mahu buat tindakan yang paling honorable. Ya. Pada saya semua orang yang setelah gagal di negeri-negeri yang pimpinannya kursinya kosong berjiwa besarlah supaya way forward ke hadapan mengikut cara pimpinan yang baru. Tapi kita masih nak teruskan agenda yang kita set bulan Ogos tahun 2020. Dia telah menggagalkan kita. Minta maaflah sekarang saya dah pilih untuk berkongsi secara terbuka Itulah benda yang sedang berlaku Nasihat saya Saya dah tak ada apa kepentingan dalam UMNO Saya dah bukan ahli parlimen Saya hanya seorang ketua bagian biasa ya? Saya memberi nasihat Sebagai salah seorang yang agak lama dalam parti Utamakan parti dulu Kalau nak kira, -kira jiwa yang luka Saya oh, jiwa yang paling luka sekali Di saat saya menjadi menteri Di saat saya berempah pulas Waktu parti paling susah berada dalam kerajaan. Di saat saya turut membantu PM mendapatkan dana untuk parti. Saya dituduh sebagai tak setia kepada parti. Siapa yang bersuara dalam parlimen mempertahankan parti? Waktu DAP merasak dalam parlimen, siapa yang bangun dan mempertahankan parti? Kami ahli-ahli parlimen. Tapi kita yang dituduh tidak setia. Kita dituduh sebagai pengkhianat. Pengkhianat ke kita tolong bantu mendapatkan berbagai-bagai perkara nak mempertahankan parti. Waktu parti berhadapan masalah dengan ROS, kita pertahankan parti. Waktu tak tak nak sebutlah sepanjang kita berada dalam kerajaan. Dan kerana kitalah akhirnya AMNO kembali berkuasa menjadi Perdana Menteri. Tiga kali saya mengaku kita menggagalkan rancangan Datuk Sri Zahid. Waktu saya surat pada Agong, kita menggagalkan. Waktu nak gagalkan bajet, kita lepaskan. Waktu 15 orang tarik diri, kita selamatkan. Sehingga akhirnya UMNO menjadi Perdana Menteri. Itukah penderhaka pada parti? Akhirnya, saya dipancung masa pilihan raya. Sedih, pedih, duka cita dan saya dah tahu dah. Rosaklah bahagian ketereh yang saya bina daripada kubu PAS menjadi kubu UMNO. And betul. Itu dalam saat saya berumpah pulas, menghabiskan duit, menghabiskan tenaga, sokong calon yang tidak dicadangkan oleh bahagian kerana telah dipilih peribadi oleh Presiden. Akhirnya kalah 23 ribu. Tapi, inikah orang yang tak setia kepada parti? Pada saya, orang yang tak setia kepada parti adalah orang yang menghancur dan menyebabkan parti kalah. Saya adalah orang yang menyebabkan parti menang. Saya berhenti sebagai wakil rakyat yang menang. Saya tidak menggagalkan parti. Yang menggagalkan parti ialah orang yang menyebabkan parti kalah terakhir nanti sebagai pemimpin yang berjiwa besar yang menerima walaupun tidak dicalonkan tapi masih lagi bertunggu rumus membantu calon-calon lain apa nasihatan saya pada Saya terlalu sayang pada UMNO ni saya masa masa saya rasa ini tak perlu jadi rahsia lagi. Waktu saya tidak disenangkan sebagai calon, saya mendapat tawaran daripada hampir kesemua parti untuk menjadi calon mereka. Dan di satu saat, borang pencalonan telah diisi, duit deposit telah dibayar dan watikah telah diluluskan untuk saya. Sehinggalah kepada pagi penamaan calon. Akhirnya saya buat keputusan nekat, saya tidak akan menerima. Apa lagi kalau nak suruh saya masuk parti lain. Satu keputusan yang berat bagi saya. Sebab apa? Sebab saya sayangkan UMNO Saya berjuang dalam UMNO Kerana Bukan kerana nak jadi wakil rakyat Bukan kerana nak, nak dapatkan pangkat dan jawatan Saya nak berjuang dalam UMNO Pertama Apa pun kita lakukan di dunia Kita kena jawab di akhirat Saya akan hanya buat benda Selagi tak bercanggah dengan Al-Quran Selagi tak bercanggah dengan hukum-hukum dalam Islam Biarlah apa orang lain nak kata Kalau nak suruh pilih antara PAS dan bersatu dengan PKR dan PH conscience saya clear Seribu satu persen Hukum syaraknya Mewajibkan saya Membantu PAS dan Bersatu Orang lain nak buat putusan buatlah Tapi saya fikir Lama kelamaan kita tetap mati Kita kena jawab pada Allah SWT Tuhan akan tanya Kamu sokong DAP dulu Kamu sokong PKR dulu Asas apa? Di mana kamu letakkan pendirian kamu? Saya tak mau buat benda yang saya tak boleh jawab di akhirat di depan Allah saya malu. Ya? Waktu dalam parlimen DAP menuduh PAS kalau PAS berkuasa dalam negara ini maka negara ini jadi negara Taliban. Apa makna dia? Dia menghina Islam. Dia tak tahu pun apa itu Taliban. Dia tak tahu apa itu berlaku di Afghanistan. Tapi DAP termasuk dalam pilihan raya baru ni dia telah menuduh PAS akan menjadi Taliban. Tanggungjawab saya apa? Nak sokong apa yang DAP buat Saya mempertahankan PAS PAS merintah Kelantan berpuluh tahun Adakah Kelantan jadi talibat? Jadi kita kena jujur Ada batasnya dalam berpolitik Tak boleh kerana nak, nak, nak jadi menteri Kerana nak lepaskan kes kita Kerana kepentingan peribadi kita Kerana takut tak ada duit, tak ada peruntukan, tak ada projek Kita korbankan benda yang agama larang Pada saya, saya tak sanggup nak buat macam itu jadi nasihat saya, politik-politik juga. Pada saya politik sebagai apa dah ibadat. Pada saya politik adalah sebagai daripada fardu kifayah. Maka dalam berjuang dalam politik harus ada etik dan garis-garis panduan yang tertentu. Kita tidak boleh membelakangkan rakan-rakan yang memperjuangkan agama. Tak kira parti apa. Kemudian kita mendahulukan orang yang nak menghancurkan agama kita. Itu pegangan saya. You tak usah bagilah alasan. Oh, kalau duduk dengan uh, PH, Uh, maka habislah politik UMNO ni. Kenapa? Kerana kerusi-kerusi sekarang dah dipegang oleh PN. Jadi kalau kita duduk dengan PN, maka kerusi-kerusi tu sampai bila lah tak dapat kat kita. Ni bagi grup yang nak suruh kita sokong PH. Saya nak tanya balik orang yang pegang mazhab itu. Kalau kamu duduk dengan dengan PH, sedangkan mandat yang kita ada 3 juta dari pilihan raya lepas, datangnya daripada orang Melayu dan orang Islam. Kamu membelakangkan mandat mereka Ya kamu boleh bertanding banyak kursi Tapi kamu akan menang berapa kursi Dulu lagi saya cakap Mereka tak nak percaya Saya kata dulu waktu saya rundingkan dengan PAS Ni saya nak, nak, nak cerita satu perkara yang Nak kata rahsia pun boleh Tapi saya kata bukan lagi rahsia Saya adalah antara orang yang pergi berunding Dengan bersatu dan PAS Di peringkat awalan dulu saya dimandatkan kalau orang kata PAS ataupun bersatu nak bunuh UMNO, bohong. Kenapa? Waktu saya berunding dengan PAS dengan bersatu, saya nak ulang cakap-cakap ni, orang cakap masih hidup. Muhyiddin kata kat saya macam mana? Kalau kita bergabung, UMNO lah ambil jumlah kursi yang paling banyak. Kami ni parti kecil saja. Okey? Ni orang dengar semua ni, boleh pergi cek kalau Danuah Musa berbohong. Pergi cek dengan Muhyiddin. Muhyiddin kata, kami ni parti kecil saja. Saya pun daripada AMNO dulu. AMNO parti besar. AMNO lah ambil kursi jumlah yang paling banyak. Ha, cuma saya ingat satu perkataan dia kata. Cuma janganlah bagi kami ni ciput saja. Saya ingat lagi istilah moyo dia guna, ciput saja. Jadi waktu kita berunding ketika itu, kita berunding, kita mensasarkan 80 ke 85 kursi. Kita bertanding bersama, kita yakin kita boleh menang 80. Kurang-kurang pun 75 kita setuju lebih kurang waktu itu Nak bagi pas kira-kira 30 kursi Nak bagi pada bersatu kira-kira 30 ke 40 kursi Cuma kita kata Kursi yang kita menang Yang katak-katak lari dulu Maaf guna istilah katak-katak tadi ni Kita nak kita balik Tetapi kalau ada nak juga Kita boleh trade off Yang dia menang kita bagi Dia kena bagi yang kita Formula itu kita buat Kita boleh menang 2 per 3 Formula itu pas bertanding 30 ke 35 dia akan menang 30 kerusi. Kita bertanding 85, kita boleh menang 80 kerusi. Bersatu bertanding 40, dia boleh menang sekurang-kurangnya 25 30 kerusi. Tiga parti ini saja kita dah boleh dapat hampir 130 kerusi. Campur dengan Sabah, kita akan dapat 140 ke 150 kerusi. Formula menang ada. Kenapa formula itu dibuang? Adalah kerana nak pergi solo. Kenapa nak pergi solo? Sebab mufakat berempakat di belakang parti dengan Anwar Ibrahim. Supo juga waktu itu nak pilihan raya kecil di Sabah. Saya terlibat depan saya ni berunding tiga kali. Apa Muhyiddin kata? Amno nama kalah siapa CM. Tak buat. Panggil lagi meeting. Amno nama kalah siapa dia CM. Kita yang tak buat. So saya saya call speed a speed. Kalau orang kata Muhyiddin nak bunuh Amno, ini saya buat cerita, saya buka cerita yang terbaru. Bulan lepas, sebelum pilihan raya, apabila Datuk si Ismail dikatakan banyak tak menunaikan perkara-perkara yang dijanjikan pada bersatu, satu hari, Mohidin panggil saya, jemput pergi rumah dia. Okey? Ini baru ni, ini baru dua bulan lepas. Saya memaklumkan kepada Perdana Menteri, saya dipanggil. Sebab saya tak pernah pergi ke rumah Mohidin sejak dia tak jadi Perdana Menteri. Ya? Saya pun pergi. Lalu dia tanya, apa pandangan saya? Saya pun beritahu lah. Explain bagi pihak Perdana Menteri. Kenapa tak boleh lantik timbalan Perdana Menteri? Azmin yang nak dicadangkan oleh Muhyiddin. Kita kata waktu kita bincang dulu, waktu nak form kabinet. Kita ambil you punya jawatan PM. Jawatan TPM kita bagi pada bersatu. Yes, saya kata. Tapi waktu kita nak pembentukan kabinet, bersatu sendiri tak boleh decide antara Azmin dengan Hamzah. Because of reason tak payah saya uraikan di sini. So jawatan tu dikosongkan dulu. Kemudian bila dah lepas tahun kata you nak minta. PM having problem sebab pandangan public menambah jawatan tak kena pada masanya. Menambah perbelanjaan kerajaan tak kena pada masanya. Kemudian Hamzah pun ada sikit problem, Azmi ada sikit problem, maka PM kena jaga kepentingan nasional. Jadi tak dilantik. Saya cuba nak bagi alasanlah lah uh, kepada Tan Sri Muhyiddin. So dia kata apa way forward? Saya kata way forward kalau kita dapat bersatu lah tiga-tiga parti je. Janganlah bergaduh, you pun janganlah kacau apa ni apa ni uh, kerajaan. Saya buat benda tu. Saya pergi jumpa Mahathir. Mahathir masih hidup. Cuba tanya apa Tiga empat bulan lepas saya jumpa Mahathir. Minta jangan kacau Datuk Seri Ismail Sabri. Tuan janganlah buat benda-benda yang melemahkan kerajaan. Dengan Muhyiddin pun cakap macam tu. Apa Muhyiddin jawab kepada saya? Saya ni kalau betul you all boleh bergabung. Kita semua dah jadi kuat. Saya berehat pun tak apa. You see? Ini malam ni saya cakap, Muhyiddin masih hidup tu. Kalau orang nak buat dakwaan. Muhyiddin nak matikan UMNO. Itu cerita rekaan. Saya tak tahu orang lain. Ini daripada mulut Muhyiddin beritahu pada saya. Banyak kali. Banyak occasion. Waktu pilihan raya Sabah. Waktu pilihan raya Sabah. UMNO habis duit. Saya loncat naik atas kuota. Pergi ke Sibu. Kerana PM 16 hari bulan September. 2020. Tanya Muhyiddin. Saya masuk dalam bilik tidur dia. Beritahu UMNO habis duit. Sabar. Tak, tak cukup duit. Berpuluh juta Muhyiddin bagi membantu UMNO Sabar. Saya tak boleh berbohong, saya berdosa. Tapi tuduhan kerana, kononnya kita ni apa tu nak, nak nak matikan kita tak betul. Saya tak betul saya kata tak betul. Saya bukan takut nak lawan Muhyiddin. Muhyiddin kena pecat daripada UMNO cuba tanya dalam MKT. Siapa yang bercakap? Saya ingat Muhyiddin kena pecat. Malam tu. Saya seorang saja bercakap. Menentang Muhyiddin Yassin. Dalam musyarat MKT, depan-depan Muhyiddin. Saya betul terang. Tapi bila nak tuduh kalau dah soal sekarang, kalau nak kata PAS nak bunuh UMNO, apa tu. Kalau PAS nak bunuh UMNO, waktu UMNO dah jatuh, kenapa PAS nak kutip? Melalui wafakat nasional. Saya fikir sebagai orang Islam Kita kena bertindak adil Kalau kita nak bertelagah sesama Islam Mesti atas perkara-perkara yang betul pada syarak Dengan menuduh PAS Atau menuduh bersatu Kononnya nak membunuh kita Saya dah beritahu Terutama UMNO Kelantan dan Tengganu Saya faham kawan-kawan nak jadi calon Kalau kerjasama dengan PAS Kerjasama di, di Kelantan dan Ataupun Kedah Maka kursi yang ada dengan PAS tak dapat kita ambil. Tapi waktu tu saya kata, kalau kita kerjasama dengan PAS, kita ambil tiga atau empat kursi parlimen, kita bagi-bagi dengan PAS, dia ambil empat atau lima. Di Kelantan kita ada lima sekarang, kita minta 6 atau tujuh. Tujuh campur dengan 4, kita dah ada 11 kursi. Di Kedah kita boleh dapat lima enam kursi. Granti kita menang berapa belas kursi. Tetapi, pemimpin-pemimpin, Buat cerita, oh kita boleh menang. Kelantan 9-0 boleh menang Terengganu. Akhirnya siapa yang betul? Anwar Musa betul ke? Pemimpin-pemimpin kita sekarang yang betul. Very simple. Kalau kita Kita buat keputusan kerana kepentingan diri. Kita tidak tengok satu benda secara objektif. Pada saya tak ada ruginya UMNO bekerjasama dengan PAS. Pada saya tak ada ruginya. Kursi boleh berbagi-bagi. Tak kira dia masih hidup. Dia duduk dengan saya. Dia kata tak apalah. Terganu kita runding. Mungkin UMNO daripada dua ambillah tiga. Ataupun empat. State bagi ke Terganu. Parlimen bagi 50-50. Kelantan dia kata okeylah. Sekarang ada lima. lah tujuh ke enam ke. State kekal lah dengan PAS. Federal biar kita kuat. Itu baru dua tiga bulan lepas. Dua bulan lepas. Itu pendirian PAS. Dia nak bekerjasama. Tapi kita, oh, kalau nak kerjasama kita, keluar dulu pada Perikatan Nasional. Macam mana orang nak buat? Itu mereka ahli parti. Kerana nak berunding dengan kita, mereka nak keluar. Sedangkan dalam piagam muafakat nasional dah sebut. PAS bebas membuat affiliation politik mereka. Kita bebas membuat affiliation politik kita. Kita tak campur urusan dalam PAS. Jadi kalau PAS nak masuk PN, apa yang kita nak jadi sibuk? Tapi nak berunding khusus, patut kita berunding. Tapi perundingan gagal Saya tanya MB Terengganu Sedih, kecewa saya Kenapa ni PAS tak boleh selesai dengan UMNO Dia kata macam mana nak berunding Duduk aja syaratnya ialah Kena keluar dulu baru berunding Kalau kami keluar kemudian berunding Kalau perundingan gagal nak balik semula pada PN Dia kata Saya fikir ya yeah, juga Jadi minta maaf lah saya cakap benda ni Saya cakap sebagai orang luar Bukan orang dalam pentadbiran parti Tapi natijah yang saya nak tunjukkan di sini kesombongan, ketamakan membawa kerugian. Islam pun suruh kita bermuafakat, bekerjasama, jangan bercerai-berai. Kita tak pilih jalan itu, Quran tidak berbohong. Kita yang salah. Terima kasih, Tansi. Tak ada dah nak tanya? Cukup, Tansi. Cukup? <laughs> Okey. Nanti, nanti sesi lain pula kita. <laughs> Okey, terima kasih. Ya, terima kasih. Kerana beri peluang untuk saya bercakap dan saya bercakap Semuanya melibat orang yang masih hidup ya, Kalau saya memfitnah Kalau saya reka cerita Bukan saya berdosa dengan Allah SWT Tapi juga saya akan dibahas semula Oleh orang-orang yang namanya Saya terpaksa sebut tadi Saya sebut dengan niat yang baik Dengan tujuan yang baik Pada saya Parti-parti orang Melayu Parti-parti orang Islam Bersatu padulah Dan bila nak pilih kawan Pilih sahabat Jangan pilih harbi orang yang ternyata memerangi dan memusuhi kita. Sama ada secara zahir atau tidaknya, kita boleh tengok pada track record mereka. Dan jangan tinggalkan saudara Islam untuk mengambil orang bukan Islam. Bukan kerana kita anti orang bukan Islam. Tidak. Tetapi kita perlu mendahulukan orang-orang yang ahli-ahli syahadah dan juga orang-orang yang sama akidah dengan kita tanpa kita membelakangkan orang-orang yang bukan seagama dengan kita. Maka prinsipnya kita telah tersesat di ujung jalan Pada saya kembalilah ke pangkal jalan Jangan dah begini jadinya kita nak rosakkan lagi UMNO ini Dengan nak bawa kita pergi kepada PH yang di dalamnya ada DAP Okay. Okay. Terima kasih.